นั่งแฮนั่งหรือไม่ดีว่านั่งแฮมันเอามีเอามีอะไรฮะมันอะไรอยู่ล่ะจ้าไอ้ได้เงาปะเมื่อรีได้เงาปะเมื่อรีอย่างเดียวอดีเฮาระเฮาระได้เงาแต่กะอันนี้เฮาระแต่ละลาฟงตีเฮาระมีอะไรบ้างบายบายไปเลยไปเลยอย่าไปเลยบายเฮาระบายบายเย็นๆเลยบายเฮาระเย็นๆดีกับใจบายบายยื้อเอาป่านนะเฮาจะงอนนี่นะปุ๊นี่ห้องโลบ๊ายบายLaumi. Baik, ke jalan abah eh? Ke jalan abah sedap eh? Jalan abah. Ha? Jalan eh? Bye. Bye now. Bye. Aduh. Ini aku jadi halok. Suruh cek kereta pula. Okey je, Bazao. Air okey lah. Ha? No. Mereka di wang ni lain saya. Kau tu dah, kau tengah dah. Comel dah. Yang hari yang petang di wang ni lain sikit lah. Dia bosan ni. Ingat mendek lah adik kat pokok. Sebenarnya marang pun gitu kot marang. Cuma ya malas cari lagi lah. Ni kan lagi. Oh ni bunyi kipas gini kan tu bunyi benda. Oh bunyi benda tu. Panggil. Lala. Panggil. Kamu sudah buat ini. Mama tu tolong letak. Petik betul buang ah. Apa ni? Dia tu tolong main dok aku. Apa yang sini ni? Ya tak eh. Jangan bawa aku sini ketak. Alhamdulillah. Sudah tutup. Apa? Oh ya, gelap. Adalah pula ni. Yep. Ah, hot tu je lah hot nak basuhnya. Sekalinya tu kita. Oh lah.